Okay, assalamualaikum. Kita nak setting WhatsApp. Nak setting button dekat Facebook page. So kalau nak setting WhatsApp ni, kita add a button. So pilih lah sebenarnya, boleh letak macam-macam, shop now ke order ke. So tekan WhatsApp. Kita kena set lah, set WhatsApp number. Sudah akan masuk ke pautan lain. Okay, log masuk ke Facebook. Log masuk. So, kita dah masuk kan? So, maknanya dia nak kita buat kat sini lah. So, kalau macam tu, kita kena pergi dekat your page. Tadi saya nak setting Muslim shop. So, apa perlu saya buat ialah pergi dekat setting, tekan WhatsApp. So, kita continue. Okay, masukkan nombor. Dah. So, nanti dia akan hantar satu kod. So, kod tu dia akan masuk dekat kita punya WhatsApp lah. So, pergi dekat WhatsApp kita. Dekat mana WhatsApp? Okay, ni WhatsApp. 91105. So, masukkan 91105. Okay, siap. Done. Tekan done. So, bila tekan done. Okay. So, ini je cara dia. Senang je. Okay. So, kita pergi back balik. Kita tengok. Cara nak tengok dia. Biarlah. Okay. So, inilah cara dia. So, dekat sini dah ada WhatsApp. Okay. So, apa lagi nak buat? Tak ada apa dah lah. Itu je lah. So, nak buat apa? Kita invite-invite lah kawan kita untuk suka dekat kita punya Facebook page tu. So kalau nak join group pun boleh. Terpulang lah. Okay, itu je.